Kesihatan Malaysia ingin pada hari ini 30 November 2020 negara kita telah merekodkan kes harian baru yang lebih rendah berbanding dengan bilangan kes sembuh iaitu sebanyak 1,212 kes. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 65,697 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 adalah 10,578 kes. Daripada jumlah kes baru yang dicatatkan pada hari ini, terdapat 9 kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara. Manakala 1,203 kes pula adalah merupakan penularan COVID-19 dalam negara. Negeri Selangor melaporkan kes harian tertinggi iaitu sebanyak 402 kes bersamaan dengan 33.2%. Di mana 308 kes iaitu 76.6% adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang giat dijalankan di lapangan. Ini diikuti oleh negeri Sabah sebanyak 326 kes iaitu bersamaan dengan 26.9% dan negeri Sembilan sebanyak 141 kes iaitu bersamaan dengan 11.6%. Sebanyak 101 kes iaitu 8.3% yang dilaporkan pada hari ini adalah berkaitan dengan kluster-kluster di pusat tahanan sementara dan penjara yang membabitkan kluster pusat tahanan sementara Sibuga 65 kes, kluster Tembok 23 kes, kluster pusat tahanan sementara Tawau 8 kes, kluster Mantabai 3 kes, kluster penjara Seberang Perai 1 kes dan kluster penjara Sandakan 1 kes. Duka cita dimaklumkan terdapat pertambahan 3 kes kematian pada hari ini menjadikan jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 360 kes iaitu bersamaan dengan 0.55% daripada jumlah keseluruhan kes. Ringkasan kes kematian hari ini adalah seperti berikut. Kes kematian 358, kes nombor 25,507 merupakan seorang lelaki warga negara dari negeri Kedah yang berusia 66 tahun mempunyai latar belakang penyakit bawaan darah dan juga rendah imuniti. Beliau meninggal di Hospital Sultanah Bahiyah. Kes kematian 359 iaitu kes nombor 49,644 seorang lelaki warga negara dari Labuan berusia 58 tahun mempunyai penyakit darah tinggi dan juga penyakit gout. Beliau meninggal di Hospital Labuan. Kes kematian 360 iaitu kes nombor 56,760 seorang lelaki warga negara berusia 22 tahun mempunyai penyakit darah tinggi dan penyakit buah pinggang kronik. Beliau meninggal di Hospital Lahad Datu. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka.